Okay, Assalamualaikum. So, kembali lagi. Okay, untuk kita punya analisis market pasaran Bitcoin. Alright, pasaran kripto lah secara keseluruhannya. Okay, so kita tengok, kita akan start pada daily, daily time frame. Okay, so daily time frame ni menunjukkan probability arah pergerakan lah, arah pergerakan market. Okay, so dan time frame yang lebih kecil adalah untuk time frame kita cari point of entry untuk kita masuk order dan kita sell dekat mana kan. So 4 hours adalah time frame yang lebih kecil untuk kita cari point of entry and point of exit. Okay, untuk daily kita akan tengok dulu arah pergerakan. Okay, so sorry chat saya agak bersepah sikit. Okay, banyak structure saya buat. Okay, so now before this saya ada buat satu arah pergerakan dua possibilities, dua probabilities untuk arah pergerakan market pergi. Okay, so for now kita tengok market buat sedikit kata correction ataupun retracement ke atas, dan dia sekarang berada di paras sini itu pada 38k, di mana ianya adalah resistance bagi support sebelum ni. Okay, dia support become resistant lah, okay, di area sini dan area sini. Okay, so dia tak adalah support yang besar, dia tak adalah resistance yang besar, tapi kita boleh tengok dia agak dia agak ikut lah, dia ikut this level. Okay, this level. Okay, and kita tengok dari segi candlestick behavior dia. Okay, candlestick behavior dia pun pergerakan dia tak berapa kuat. Okay, tak berapa kuat. Kita boleh tengok long shadows. Okay, ada long shadows and then small body candle. Okay, body dia kecil-kecil. Okay, itu menunjukkan low volume dan juga menunjukkan pergerakan yang lemah. So untuk kata dia bullish, not yet. Okay, kalau according to this kind of behavior. Okay, sebab kalau kita tengok even in the downtrend pun kita boleh tengok bila dia push tu dia full of kata candlestick dia full body. Okay, dia ada full body. This is high volume. Walaupun dia dalam keadaan menurun, kita boleh tengok dia push back dengan kuat. Okay, so ini bermaksud bull traders dia masih in control masa kat sini. Okay, kalau kita tengok masa di bawah sekalipun, kita boleh tengok kalau dia decide to reverse, kita boleh tengok dia punya candle macam mana. Okay, full dia punya candlestick body tu very high volume. Tengok dia punya ni, see, full, hampir full. Okay, so shadow sikit je. Okay, so kita boleh tengok yang ini bermaksud dia ada high volume, ramai bull traders yang masuk order dekat sini. Okay, so kalau kita bandingkan dekat sini, kita boleh tengok dia agak lemah dah. Okay, dia lemah. Okay, dia just small body candle and then long shadows. Okay, so ini bermaksud uncertainty. Okay, uncertainty maksudnya ramai traders yang masih lagi tak tahu arah nak ke mana pergerakan ni. Okay, and then kita tengok pada pattern pula. Okay, based on the pattern. Okay, kita boleh tengok dekat sini, based on pattern kita ada dekat sini yang dipanggil sebagai ascending wedge. Okay, ascending wedge ni adalah pattern menunjukkan reversal ataupun continuation of trend. Okay, kalau dia berada di bawah sekali, dia menunjukkan reversal dia continuation pattern lah. Okay, kalau kita tengok sebelum ini dia downtrend and then dia buat seperti correction, seperti ascending wedge macam ni, itu bermaksud ada kemungkinan dia nak meneruskan continuation of pattern. Okay, continuation of trend. Okay, dia akan turun balik semula. Okay, kita boleh tengok kat sini dia ada sedikit channel yang semakin mengecil. Okay, dia punya pattern, dia punya channel tu semakin mengecil, so that's why dia panggil wedge. Okay, and ada juga yang kata ini adalah ascending triangle. Okay, sebab apa ascending triangle? Kita boleh tengok dekat 4 hours. Okay, dekat 4 hours kita boleh tengok dia cucuk level ni, and then dia turun, dia cucuk level ni, dan dia turun, dan dia naik semula di level ni, dan kita boleh tengok dia ada satu level yang sekata selari. Okay, and then kita boleh tengok dia ada satu trend yang menaik, trend kecil yang menaik. So ini menunjukkan dia adalah
ascending triangle. Okay, so ada yang kata macam ni, but apa yang saya nampak lah, okay, personally, personal opinion saya, apa yang saya nampak ini adalah dekat 4 hours. Okay, dekat 4 hours meaning even kalau dia break atas pun pergerakannya hanyalah momentary saja, dia tak ada kemungkinan dia akan buat bull trap and then dia akan jatuh lower. Okay, sebab dia dekat 4 hours. Dia untuk day trader maybe boleh lah untuk trade, but untuk dekat daily, kalau kita tengok dekat daily, dia menunjukkan ascending channel which is a bear pattern. Okay, ascending channel, it's a bear pattern. Okay, dekat daily. So kenapa saya lebih pilih daily time frame untuk confirmation macam ni? Sebab daily time frame dia merangkumi data untuk sehari. Satu candlestick bermaksud satu hari punya data. Okay, untuk 4 hours dia satu candlestick hanya ada 4 hours punya data. That means daily punya time frame ada data yang lebih kuat. Okay, so that's why saya lebih suka ikut time frame yang lebih besar untuk cari probability arah market. Okay, untuk entry exit point saya akan cari dekat time frame yang lebih kecil. Okay, so itu secara logik lah. Okay, so pendapat saya, opinion, saya rasa dia akan turun lebih rendah lah. Okay, level yang mana? Okay, so kalau dia nak tahu level dekat mana, for now saya akan cari level ini. Okay, this is the lowest. Okay, this is the lowest for this trend. Okay, lowest for this trend. So kita akan tengok dekat sini. Okay, sama ada dia hold ataupun dia break below. Kalau macam sebelum ni saya ada buat two kind of probabilities. Okay, two kind of probabilities. Satunya ada probabilities untuk bull structure dan secondly bearish structure. Okay, so macam saya cakap sebelum ni, kemungkinan sekiranya dia retest kat sini dan dia naik semula, sekiranya dia tidak berjaya break above 52k, kita kemungkinan akan nampak penurunan yang lebih rendah lah. Okay, so dekat weekly channel. Okay, sebab apa? Sebab this kind of structure, bear structure, dia menunjukkan lower high. Okay, this is high, this is lower high. Okay, bila dia menunjukkan lower high dan lower low, itu menunjukkan kelemahan dalam dalam market. Okay, so that's why sekiranya dia tak berjaya break 52k, sekiranya dia buat pergerakan macam ni, dia tak break 52k, dia akan turun lebih jauh, lebih rendah. Okay, sebab dia buat lower high. So that's why it's quite bearish. Tapi apapun, banyak jenis pergerakan lain yang dia boleh buat. So kita tengok dia macam mana nanti. Okay, so boleh jadi juga dia nak turun lebih rendah. Okay, sebenarnya lebih baik kalau dia turun lebih rendah, sebab itu akan kata dia boleh prepare Bitcoin market ni untuk kenaikan yang lebih tinggi, jauh lebih tinggi. Okay, so target sebelumnya ada 24k, but kita tengok macam sekarang ni, dia punya pergerakan market dah semakin kata tu semakin stabil, Okay, dia dah fix dekat antara dua level lah. Okay, satu zone, satu area. Okay, antara low yang sebelum ni, okay, semasa dia buat kejatuhan sebelum ni, okay, pada Mei sehingga Julai. Okay, kita dah tengok kat sini, dia ada dua level. Okay, so kita tengok dia dah pun mula stabil, dia dah tak impulsif macam penurunan sebelum ni. Okay, so apapun kita tengok, so kita perhatikan. Okay, kita perhatikan dalam level ni macam mana dia buat. Alright, so untuk current punya situation, macam tadi saya cakap awal, kita bagi saya masih lagi bearish, sebab kita tengok ada ascending wedge. Okay, kemungkinan dia akan buat penurunan lebih rendah lah. Okay, so mana tadi saya ada letak satu order, saya sell dekat sini. Okay, saya guna futures market, so saya boleh short the market lah. Okay, tapi tak banyak pun. So saya letak order dekat sini, dan kita tengok lah hari ni dia jatuh atau tidak. Okay, sebab kita dekat daily saya nampak ada, orang kata ada quite bearish punya pattern, which is ascending wedges. So kita tengok market, for now untuk confirmation probably will take around a week or two untuk tunggu confirmation. Okay, untuk itu pun untuk short term punya pergerakan.
okay, untuk short term punya pergerakan. Okay, sebab market masih lagi berada dalam keadaan uncertainty. Okay, ramai lagi yang tak tahu market nak ke mana, ramai lagi tak decide market nak ke mana. Okay, so for now inilah rupa bentuk dia. Tapi macam mana pun ada antara market-market altcoin yang lain yang orang kata pergerakan ni agak impulsif lah. Okay, sebab Bitcoin dah terlalu lama jadi pasif. Jadi kebanyakan altcoin ni dia dah mula buat pergerakan dia sendiri. Okay, but sekiranya Bitcoin decide untuk buat satu pergerakan yang besar, then altcoin yang lain pun akan ikut juga. Okay, so itu yang biasa terjadi lah. Sama macam ni sebelum ni. Okay, sama macam dekat sini. Okay, semasa tahun lepas, semasa Mei hingga Julai, kita tengok bila pergerakan dia terlalu pasif dalam satu zon yang sama Bitcoin, kita tengok semasa tu altcoin yang lain juga dia dah tak ikut pergerakan ni. And then once Bitcoin mula break ke atas, baru yang lain semua ikut impulsif. Okay, impulsif. And then bila dia jatuh balik pun semua ikut jatuh balik. Bila dia jadi pasif macam ni je, yang altcoin lain dia dah mula buat pergerakan sendiri, dia tak ikut sangat Bitcoin. Okay, so for now altcoin pun sekarang dah mula buat pergerakan sendirilah. Okay, so siapa yang nak ambil short trade, macam trade yang sekejap, bolehlah cari dekat altcoin. Okay, sebab kalau Bitcoin punya pergerakan for now very slow. So kalau nak trade untuk intraday ataupun swing trade agak sukar lah, dia punya orang kata keuntungan profit dia tu tak maximize. Okay, so untuk masa sekarang lah, untuk cari profit boleh cari dekat altcoin yang lain lah. Okay, contoh saya boleh bagi Ethereum agak impulsif sih, dia agak impulsif. Okay, so untuk intraday ke swing ke, boleh cari dekat Ethereum, sementara Bitcoin masih lagi berada dalam keadaan uncertainty. Okay, and kita boleh tengok dot tak berapa. Matic pun okey. Siapa yang Matic ni sesuai untuk intraday lah aku tengok. Okay, and then Avax pun okey. Okay, Avax, and then Chainlink pun okey. And then Mana is Decentraland. See, dia punya pergerakan agak impulsif dan agak sekata lah pergerakan dia tak ada merah turun naik, and then dia tak ada, walaupun low volume, tapi dia punya pergerakan agak stabil. Kita boleh nampak shadownya pun tak panjang-panjang, tak banyak yang ada shadow panjang. Okay, so agak stabil lah. Okay, so siapa yang nak ambil short trade, yang trade kejap-kejap, intraday ataupun swing trader, yang nak ambil untung dalam 2-3 hari, then boleh cari ke altcoin lah. Sementara Bitcoin masih lagi berada dalam keadaan pasif macam ni lah. Okay, so saya rasa itu saja. Thank you.